Malaysia ialah negara yang namanya harum di pesada dunia kerana kehebatan rakyatnya dalam mengekalkan perpaduan kaum yang berbilang-bilang bangsa. Sehingga kini, masyarakat yang berbilang bangsa telah berjaya mengasimilasikan budaya masing-masing untuk membentuk masyarakat Malaysia yang bersatu teguh dan bersatu hati. Persis peribahasa, bulat air kerana pembentong, bulat manusia kerana mufakat. Sambutan kemerdekaan pada setiap 31 Ogos setiap tahun sememangnya membawa makna yang besar kepada masyarakat dan negara. Sesungguhnya, ia mengingatkan kita tentang perjuangan pahlawan-pahlawan kita terdahulu agar negara kita bebas merdeka dan mencapai kemakmuran seperti yang kita kecapi sekarang. Terima kasih Malaysia. Merdeka, merdeka, merdeka. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Chu suo you, Malaysia de ren, du li le, kuai le. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan bagi semua rakyat Malaysia.